قداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون <applause> والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قال الله تعالى في قران العظيم بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون". وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو اصدق القائلين: "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبك وما تأخر". Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpahan rahmat, inayah, hidayah, taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka pagi ini Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita menjadi sebahagian hamba-Nya yang telah menunaikan berbagai-bagai ketaatan yang dengan ketaatan kita lakukan pada pagi ini mudah-mudahan insya-Allah menjadi sebahagian amalan yang dapat mendekatkan kita kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan diri kita daripada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala dan bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala di atas limpahan nikmat Kesehatan, usia, akal dan rezeki sehinggakan segala nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu dapat kita manfaatkan kepada perkara-perkara yang sekali lagi mengundang berbagai-bagai keberkatan dan kenikmatan yang akan menambah lagi kebaikan di sisi kita. Karena sebagai hamba Allah Tanda untuk kita mensyukuri nikmat Allah ini ada dua kaedah dia. Yang pertama kita puji. Yang kedua kita bersyukur. Memuji di atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala denganlah kita memperkatakan ataupun memperungkapkan perkataan-perkataan yang elok lagi indah terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Seumpama dengan lafaz Alhamdulillah Ataupun lafaz Allahu Akbar Dan berbagai-bagai lafaz Yang mana lafaz itu Memuji akan kesempurnaan Allah subhanahu wa ta'ala Yang keduanya dengan bersyukur Yang ini kebanyakannya tidak dilakukan oleh mereka-mereka Yang diberikan nikmat oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kan Al Imam Ghazali rahimahullahu taala dalam kitabnya Minhajul Abidin menyatakan bahawa syukur itu adalah ketika mana kita mempergunakan segala nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita kepada perkara-perkara yang mengundang kebaikan dan mengundang kebajikan dan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Seumpama kita diberikan kesehatan Maka kita mempergunakan kesehatan kita Untuk melakukan perkara-perkara Yang memberi kebaikan kepada kita Seumpamanya menunaikan berbagai-bagai ibadah Seumpama diberikan nikmat harta Maka kita menginfakkan harta kita Kepada perkara-perkara yang diredai oleh Allah Subhanahu SWT Dan ketika Allah memberikan kita nikmat pandangan maka kita memandang kepada perkara-perkara yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala ketika diberikan nikmat lisan untuk bertutur kata kita mempergunakan lisan kita memperkatakan perkataan-perkataan yang elok lagi disukai oleh Allah dan Rasulullah ketika dianugerahkan kekuatan pada tangan dan anggota kaki kita mempergunakan anggota-anggota tersebut kepada perkara yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala Ketika itulah kita menjadi hamba yang benar-benar bersyukur. Kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an menyatakan bahawa qalilum min ibadiyasyakur. Terlalu sedikit Allah menyatakan. Wa qalilun terlalu sedikit daripada kalangan hamba aku ni yang benar-benar bersyukur. Asyakur maksudnya mereka yang benar-benar bersyukur dan mereka yang benar-benar berterima kasih di atas pemberian. Kerana itu Allah Subhanahu wa taala sendiri mensifatkan dirinya innahu ghafurun syaku syakurun. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu Maha Pengampun dan Maha Berterima Kasih. Yani Allah Subhanahu wa taala itu Tuhan yang tahu membalas kebajikan dan kebaikan yang dilakukan oleh hamba. Lalu sebagai hamba, kita juga diseru untuk menjadi hamba yang benar-benar bersyukur yakni hamba yang tahu untuk membalas berbagai-bagai kebaikan dan kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak mencukupi ketika kita bersyukur hanya melafazkan kalimah alhamdulillah tanpa disertakan dengan melakukan ketaatan dan meninggalkan berbagai-bagai kemungkaran. Jadi alhamdulillah Mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan yang sedikit Ia ini golongan mereka yang benar-benar bersyukur dengan ni'mat Allah subhanahu wa ta'ala Tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Keberadaan kita di sini merupakan keberadaan Di tempat yang beradanya keberuntungan Demi keberuntungan Demi keberuntungan Kebaikan di atas kebaikan Di atas kebaikan Allah Subhanahu wa taala menyatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis menyatakan bahawa ghudwatun fi sabilillah au rawhatun khairum minad dunya wa ma fiha ghudwatun mereka yang berpagi-pagi keluar fi sabilillah kepada jalan-jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala atau ataupun berpetang-petang mereka keluar kepada tempat-tempat untuk mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala khairun minad dunya wa ma fiha terlebih baik daripada dunia dan seisinya kalau kita melihat keadaan dunia sekarang dengan berbagai-bagai kemewahan dan kesenangan yang diberikan oleh Allah kepada sebahagian daripada hamba ataupun sebahagian daripada saudara kita maka kita jangan bersedih jangan duka cita jangan rasa cemburu kerana keberadaan kita yang keluar pada setiap paginya dan petangnya kerana mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala itu terlebih baik daripada apa yang mereka miliki Karena itu perlu merasakan kesyukuran kerana keberadaan kita di sini bukanlah di atas kehendak kita melainkan semua itu ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menyatakan bahawa qubla qaisi au ma'di'a akdami min ahli aljannah khair minad dunya wa ma fiha. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa tempat meletak busur panah ia ni bekas meletak panah ataupun tempat pijak kakinya ahli syurga itu terlebih baik daripada dunia dan isinya kita tak dapat bayangkan tuan-tuan betapa besarnya nikmat yang Allah berikan kepada kita sehingga berapa ramai daripada kita yang meninggalkan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala ini kerana mereka mencari kenikmatan yang akan punah yang akan fana ia ini tidak kekal. Jadi alhamdulillah kita memanjatkan kesyukuran kerana Allah Subhanahu Wa Taala hanya kerana limpahan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala maka hari ini kita dapat bersama-sama untuk sekali lagi mengimarahkan masjid-masjid yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman may yu'azzim fa innaha min taqwal qulub barang siapa yang membesarkan syiar-syiar Allah Maka ia termasuk dalam orang yang mempunyai hati yang takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah Hari ini kita bersama lagi di dalam suatu tempat untuk mengimarahkan Masjid-masjid Allah subhanahu wa ta'ala Dan mengimarahkan lagi syiar-syiar Allah subhanahu wa ta'ala Jadi Alhamdulillah di kesempatan yang ada ini Kita akan bersama-sama untuk mengingati perkara yang baru saja berlalu di sisi kita Mungkin ada yang sedar dan mungkin ada yang tidak sedar perkara itu telah pun berlalu ataupun mungkin ada yang tidak mengetahui peristiwa itu pernah berlaku di sisi kita. Alhamdulillah kita berada dalam bulan yang penuh keberkatan yakni bulan Ramadan al-Mubarak. Dimasukkan mubarak maksudnya banyak manfaat dan banyak banyak kelebihan yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa wa man taqarraba min khislati minal khair kana kaman adda fariidha min siwa huma barang siapa yang mendekatkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan perkara-perkara yang baik yakni perkara-perkara yang sunnah seolah-olah dia telah melakukan perkara fardu di bulan-bulan yang lain ini bulan Ramadan tuan-tuan yang mana kalau perkara fardu Satu kefarduan Allah subhanahu wa ta'ala Membalas dengan 70 kali lipat Berbanding ibadah sunnah di bulan-bulan yang lain Maka masuk je bulan Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala Menggandakan pahala tersebut Di mana ketika kita duduk di majlis-majlis ilmu Ataupun kita melakukan perkara-perkara sunnah Selama mana perkara itu tidak mendatangkan kemungkaran kepada Allah Subhanahu SWT Kita mendapat pahala Seumpama melakukan perkara fardu Mana nak dapat tuan-tuan Di bulan-bulan lain kita tidak akan dapat kelebihan Kelebihan sebegini Kita sudah berada pada fasa yang kedua di bulan Ramadan Yang fasa menggapai pengampunan daripada Allah Subhanahu SWT Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa Ramadan ini awaluhu rahmatun wa awsatuhu magfiratun wa akhiruhu itqon minan nar. Awalnya 10 yang awal di bulan Ramadan ini merupakan limpahan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Di pertengahannya ini adalah waktu penerimaan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala sebelum kita masuk ke fasa yang ketiga kita mendapat pelepasan daripada api neraka. Lalu kita kembali seketika kepada perkara-perkara yang telah kita lalui 10 yang awal sehinggalah hari ini, adakah telah kita laksanakan berbagai-bagai ketaatan dan kefarduan di dalam bulan Ramadan yang melayakkan kita mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala dan dengan rahmat itulah kita akan mendapat pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak mahu bahawa puasa ini sekadar menahan lapar dan dahaga tetapi kita keluar daripada Ramadan ini seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa berapa ramai kam min saim laisa lahu siami illa ju'i wal atas. Berapa ramai? Ini maksudnya ramai sangat orang yang berpuasa tetapi bagi mereka itu tiada fadilat puasa. Tiada pahala puasa melainkan hanya lapar-lapar dan dahaga. Maka kita masih ada waktu lagi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala untuk mengingati kembali beberapa hari yang lepas di dalam bulan Ramadan di manakah ketaatan kita, di manakah tingkatan puasa kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Adakah kita seperti mana yang dikhabarkan oleh Imam Ghazali rahimahullahu taala bahawa puasa ini ada tiga tingkatannya. Yang pertama puasa orang awam yang bila masuk Ramadan ini mereka hanya berpuasa menahan lapar, dahaga dan syahwat semata-mata. Selain daripada itu dia tidak lakukan itu puasa orang awam. Yang kedua puasa orang yang khusus. Mereka berpuasa selain daripada menahan lapar dan dahaga, menahan syahwat. Mereka mereka menahan tujuh anggota mereka daripada perkara-perkara yang yang mendatangkan maksiat. Mereka menahan mata mereka daripada melihat perkara yang haram, menahan telinga mereka daripada mendengar perkara yang haram, menjaga lisan mereka daripada perkara-perkara yang haram. Tangan dan kaki mereka dijaga daripada melakukan perkara, -perkara perkara yang haram maka ketika itu mereka naik satu tingkatan lagi kepada puasa orang yang khusus dan yang ketiga adalah puasa khususul khusus. Orang yang sangat-sangat khusus di sisi Allah Subhanahu wa taala selain daripada mereka berpuasa seperti dua tingkatan itu, mereka sempurnakan akal fikiran mereka dan hati mereka tidak lain hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga ni memang susah sikit untuk kita dapat tuan-tuan melainkan puasa para rasul yang mana mereka memang fikiran mereka dan hati mereka itu tertumpu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi sekurang-kurangnya kita usahakan puasa kita ni yang kedua selain daripada kita menahan lapar dan dahaga kita menahan anggota-anggota kita yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada perkara-perkara yang ditegah jangan buat perkara-perkara yang haram jangan buat perkara-perkara yang boleh mendatangkan kemungkaran Allah Subhanahu wa taala jangan buat perkara-perkara yang boleh mengurangkan pahala puasa kerana dalam Ramadan ini ada empat perkara yang perlu kita titik beratkan. Yang pertama adalah perkara yang wajib kita buat semasa bulan Ramadan. Perkara-perkara yang wajib di dalam bulan Ramadan. Yang kedua, kita kena jaga perkara-perkara yang membatalkan puasa kita. Dan yang ketiga adalah perkara-perkara yang menambahkan menambahkan pahala bulan Ramadan kita. Dan yang keempat adalah kita menjaga dan mengetahui perkara-perkara yang akan mengurangkan pahala Ramadan kita. Itu yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ramai orang yang berpuasa, tahan puasa, orang bersahur dia bersahur, orang berbuka dia berbuka, orang solat lima waktu dia solat lima waktu, tetapi dia tidak memiliki pahala daripada nisbah pahala Ramadannya kerana dalam waktu dia berpuasa itu mempertuturkan perkara-perkara yang tidak elok berbohong, ribah, namimah, bersumpah palsu dan melihat perkara-perkara yang boleh melunturkan yakni perkara-perkara yang boleh membangkitkan syahwatnya. Yang ini yang paling banyak kerana ia di hadapan kita sentiasa terhidang perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita punya syahwat ter tertingkat ataupun kita melihat perkara-perkara yang boleh menaikkan syahwat kita. Ini yang paling banyak mengurangkan pahala kita ketika di dalam di dalam bulan Ramadan. Jadi mudah-mudahan insya-Allah kita masih ada lagi beberapa hari sebelum kita masuk kepada 10 hari yang terakhir merupakan fasa yang kritikal. Maksudnya pasal yang memang perlu sangat-sangat kita titik beratkan. Kerana Rasulullah SAW apabila masuk je sepuluh yang terakhir. Di dalam hadis menyatakan Rasulullah mengetatkan ikatan kain pelekatnya. Dengan maksud bahawa Rasulullah SAW akan menjauhi isteri-isterinya. Mana waktu itu... Sepuluh hari yang terakhir Rasulullah SAW akan tumpukan kepada kepada beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akan datang beberapa hari tuan-tuan. Ini yang ke-18. Ini kita yang ke-18. Akan masuk kepada fasa yang terakhir tumpukan perhatian kita tuan-tuan kepada bulan Ramadan. Jangan sampai kita tergolong dalam golongan yang rugi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan, berapa ada golongan yang rugi? Yang mana? Mereka didatangkan bulan Ramadan sehingga habis Ramadan mereka tidak dapat natijah yang baik daripada Ramadan mereka tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahkan yang lebih teruk lagi mereka tidak dapat natijah yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun Allah menyatakan bahawa orang-orang yang beriman telah difardukan ke atas kamu ini berpuasa seperti mana umat-umat yang terdahulu agar kamu menjadi orang yang bertakwa. Itu tujuan puasa tuan-tuan. Tetapi ketika keluar saja daripada bulan Ramadhan, kita tidak dapat natijah daripada Ramadhan itu yang mana kita tidak menjadi orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa? Apakah yang dikatakan orang yang bertakwa? Orang yang bertakwa tuan-tuan dia ada dua sifat utama dia. Allah Subhanahu wa taala pun telah nyatakan dalam Al-Qur'an menyatakan siapakah golongan orang-orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa yang pertama mereka yang beriman kepada segala rukun-rukun keimanan. Yang kedua mereka yang mengamalkan amal-amal soleh seperti mana yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana Sayyidina Ali rahimahullah radhiyallahu anhu menyatakan bahawa at-taqwa itu yang maksud at-taqwa itu al-khaufu minal jalil. Yang pertama sifat orang bertakwa ini adalah mereka yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Lazimnya orang yang takut dia akan menjauhi sesuatu perkara. Kalau kita takutkan sesuatu kita akan menjauhkan daripada perkara tersebut. Tetapi ketika kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala kita akan semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala kerana apa kerana orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala mereka tidak takutkan melainkan takut azab Allah Subhanahu wa taala. Ketika mereka takutkan azab Allah Subhanahu wa taala, sudah tentulah mereka akan melakukan perkara-perkara yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab itu mereka dapat masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka yang bertakwa adalah mereka yang imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Mereka yang bertakwa adalah mereka yang menjunjung segala perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Sama ada perintah itu berupa perintah yang wajib. Ataupun perintah itu berupa perintah yang sunnah. Dia tunaikan. Yang kedua, dia meninggalkan segala larangan Allah subhanahu wa ta'ala. Sama ada larangan itu berupa larangan yang haram. Ataupun larangan yang makruh. Dia tinggalkan. Ini orang yang bertakwa tuan-tuan kita lihat diri kita sejauh mana kita telah menunaikan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan sejauh mana kita telah meninggalkan perkara-perkara yang diingkari ataupun perkara-perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala bahkan para ulama menambah lagi mereka yang menjadi orang yang bertakwa ini selain daripada meninggalkan perkara yang haram dan melaksanakan perkara yang taat dan wajib mereka meninggalkan tarkus syubha meninggalkan perkara-perkara yang syubha yakni perkara yang tidak nyata hukum hakamnya yang kata halal haramnya tidak nyata maka dia tinggalkan inilah sifat para sahabat radhiyallahu anhum sehingga mereka mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala kerana Saidina Umar menyatakan bahawa kami daripada kalangan para sahabat ini meninggalkan 90% daripada perkara yang halal kerana takut jatuh kepada perkara yang haram bukan meninggalkan perkara yang haram tuan-tuan tetapi mereka meninggalkan perkara yang halal kerana takut jatuh kepada perkara yang haram namun kita sekarang dalam kehidupan yang begini berapa sangat perkara yang kita boleh tinggalkan dan berapa sangat yang kita boleh mendapat perkara yang benar-benar halal, halal untuk dijadikan sebahagian daripada rezeki yang kita terima Karena apa? Karena rezeki kita sekarang ini bercampur dengan berbagai-bagai perkara yang yang syubhah. Oleh kerana itu berhati-hatilah tuan-tuan. Mudah-mudahan dengan kedatangan bulan Ramadan ini kita mendapat manfaat yang baik dan banyak sehinggalah kita keluar sebagai orang yang mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah kita juga mengharap mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberi kita kekuatan untuk kita teruskan amal-amalan kita, menambah amalan-amalan kita sehinggalah kita dapat mengecapi satu lagi anugerah yang Allah Subhanahu Wa Taala rahsiakan kepada hamba-hambanya, yaitu Lailatul Qadar. Mudah-mudahan insya Allah masuk saja sepuluh malam yang terakhir, ikhtikaflah carilah tempat-tempat kerana iktikaf ini kalau kita tengok dalam kitab-kitab fiqh dimasukkan selepas daripada bab puasa selepas bab puasa dimasukkan satu bab yang khusus yang bab iktikaf bab untuk duduk di dalam masjid duduk di dalam masjid seumpama so, sekarang kita duduk dalam masjid niat iktikaf walaupun kita tidak berbuat apa-apa amalan amalan yang khusus umpama solat, membaca Al-Quran, berzikir dan kita hanya duduk sahaja dan tertidur pun dalam masjid Tapi ketika masuk kita niat iktikaf Kita mendapat pahala Sebab apa? Sebab pahala iktikaf Jadi 10 malam yang terakhir ini Satu ibadah lagi yang khusus yang Allah berikan kepada hamba Yang umat Muhammad adalah ibadah iktikaf di 10 malam yang terakhir Kerana apa dirahsiakan jatuhnya Lailatul Qadar ini karena Allah Subhanahu wa taala nak jadikan kita ini himmah untuk mendapatkan berbagai-bagai kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala menjanjikan ganjaran bagi mereka yang beramal di malam Lailatul Qadar ini khairun min al syah. Datangkan dengan khairun Bukan semata-mata seumpama seribu bulan Ataupun 83 tahun Tetapi ketika Allah mendatangkan dengan kalimah khairun min al-fishah Terlebih baik dan terlebih banyak daripada seribu bulan tuan-tuan Kita tidak tahu berapa banyak sebenarnya yang Allah subhanahu wa ta'ala Berikan kepada kita ganjarannya mereka yang melaksanakan malam Lailatul Qadar Tetapi ganjaran yang nyata ia lebih daripada seribu bulan kerana ini doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan permintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana kasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat umat-umat yang terdahulu diberikan umur yang panjang, umat Nabi Musa sampai 500 tahun, umat Nabi Daud, umat Nabi Nuh sampai 1000 tahun, umat Nabi Isa sampai 300 dan 500 tahun, umur yang panjang. Lalu datang rasa kecemburuan di hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengadu kepada Allah Subhanahu ana ta'ala ya allah sesungguhnya umatku ini umurnya pendek dan amalannya sikit bagaimanakah mereka akan dapat berhadapan denganmu dan dapat menandingi akan ibadah umat-umat yang terdahulu oleh kerana yang demikian allah subhanahu wa ta'ala menganugerahkan satu malam yang mana ketika umat nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam beramal pada malam tersebut maka mereka mendapat ganjaran seumpama seribu tahun lebih daripada seribu tahun bayangkan kalau kita daripada sekarang umur lima puluh tahun dah berlalu di sisi kita beberapa kali Ramadan dan bayangkan seandainya kita setiap sepuluh yang terakhir ataupun daripada awal Ramadan itu kita menjadi orang yang memang menghidupkan malam-malam Ramadan adakah kita akan tercicir daripada mereka yang mendapat nikmat Lailatul Qadar Mudah-mudahan insya Allah tidak tuan-tuan Karena itu jangan pernah tertinggal Kalau memang kita tidak mampu untuk beriktikaf sekalipun Jangan tinggal berjamaah maghrib Jangan tinggal berjamaah isya Jangan tinggal berjamaah taraweh Dan jangan tinggal berjamaah subuh dan insyaallah kerana apa lailatul qadar itu bermula daripada bermula daripada lepas maghrib salamun hiya hatta matl al berkekalanlah sejahteralah malam lailatul qadar itu sehingga terbitnya matahari tuan-tuan jadi insyaallah kalau kita dapat solat fardu, solat tarawih dan kita dapat solat subuh maka kita dapat juga mereka yang tergolong dalam golongan orang yang mendapat manfaat Lailatul Qadar. Kita nak tuan-tuan. Natijah daripada Lailatul Qadar itu Allah gandakan pahala kita dan diberi pengampunan. Itu yang kita nak. Matlamat kita bukan nak kejar Lailatul Qadar tetapi matlamat kita nak mendapat pengampunan dan matlamat kita nak mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Begitu jugalah dengan puasa ini sebagai sebab untuk kita mendapat takwa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan insya-Allah. Saya sampai sini saja dah. Sampai aku apa. Nah, di waktu yang singkat ni mudah-mudahan insya-Allah. Sebetulnya tadi saya nak nak masuk sedikit berkenaan dengan nuzulul Quran. Tapi oleh kerana masa yang singkat ni tak apa Tapi insyaAllah saya akan bacakan satu hadis Mudah-mudahan hadis ini dapat kita manfaatkan dengan kedatangan Nuzulul Quran Baru malam lepas 17 Ramadhan merupakan peristiwa Nuzulul Quran Ia ini penurunan Al-Quran Para ulama membahagikan dua maksud dengan Nuzulul Quran Yang pertama Dikatakan bahawa malam itu turunnya wahyu yang pertama tuan-tuan Surah Al-Ala ayat 1 hingga 5 Turun kepada Rasulullah SAW pada 17 Ramadhan Yang kedua Turunnya Al-Quran dalam bentuk tulisan Daripada Luh Mahfuz Turun kepada Baitul Izzah Daripada langit dunia Dan daripada situlah Malaikat Jibril turun Sedikit demi sedikit Sedikit demi sedikit Sedikit demi sedikit Sampailah tempoh 23 tahun bersama dengan Rasulullah SAW maka sempurnalah penurunan Al-Quran maka waktu mula turunnya itu adalah ketika pada 17 Ramadhan yang ini yang dikatakan sebagai malam Nuzulul Quran tetapi apakah natijah yang kita nak daripada turunnya Al-Quran kerana permulaan turunnya surah Al-Ala itu tuan-tuan merupakan satu pembukaan yang besar bagi umat Islam kerana disitulah permulaan sirnanya ataupun terhapusnya segala kejailan dan datanglah nur dari daripada Allah Subhanahu wa taala sehinggalah hari ini kita dapat bersama-sama menikmati berbagai-bagai kelebihan yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi apa yang menjadi kesedihan daripada kita sekarang ini Al-Quran itu umpama perhiasan. Kita menyambut nuzul Quran tiap-tiap tahun. Bahkan tiap-tiap tahun di bulan Ramadan kita bertadarus dan khatamul Quran. Kita khatam akan Al-Quran. Tetapi sejauh manakah Al-Quran yang kita tatap dan baca, yang kita khatamkan saban tahun ataupun saban bulan dan saban minggu itu menjadi sebahagian daripada kehidupan kita. Rasulullah SAW menyatakan, Zayyinul Quran bi aswatikum, hiasilah Al-Quran itu dengan suara-suara kamu. Maksudnya apa? Jangan jadikan Al-Quran yang ada ini di rumah kita itu sebagai perhiasan yang terletak di almari-almari saja tanpa dihiasi dengan bacaan kita. Tetapi tidak cukup dengan bacaan saja tuan-tuan kerana diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadza kitabun un Anzalnahu ilaika mubarakun bahawa ini al-Quran adalah suatu kitab yang kami turunkan kepada engkau Muhammad kepada engkau wahai Muhammad mubarakun yang banyak manfaat dan banyak faedahnya liyadbaru ayati yang kat situ kita tak buat tuan-tuan Supaya apa? Ketika kita mengetahui bahawa Al-Quran ini banyak manfaatnya, banyak kelebihannya, banyak kebaikannya Allah menyatakan bahawa, agar kamu mentadabur, iaitu kamu memahami dan mengikuti dan melaksanakan apa yang ada dalam kandungan Al-Quran tersebut Kita dah berusia, mungkin macam saya dah umur 30 ada yang 40 dan 50 60 berapa banyak daripada kita yang membaca dan memahami isi kandungan al-Quran. Di akhirat tuan-tuan, Rasulullah menyatakan dalam satu hadis ketika dihimpunkan di padang mahsyar, Allah menyeru kepada orang-orang yang membaca baca al-Quran, wahai pembaca-pembaca al-Quran, maka ketika ini bacalah. Yakni apa yang telah kamu fahami ketika di dunia, kamu bacalah di akhirat kelak. Kerana sesungguhnya kedudukan kamu di sisi Allah Yang ini kedudukan kamu di syurga nanti Mengikut berapa banyak tahap kefahaman kamu terhadap Al-Quran Kalau kita daripada awal kita boleh membaca sampai sekarang Cuma baca, boleh faham Kulang Uzzurab bin Nas saja Maka setakat itulah bahagian kita Kalau kita hanya daripada awal kita boleh membaca Al-Quran yang kita boleh faham cuma Fatihah itu pun sebab kita buat sembahyang yang lain kita tak tahu maka setakat itulah kedudukan kita tapi bagaimana tuan-tuan seandainya kita baca Al-Quran hari-hari tetapi ketika di akhirat kelak kita tidak tergolong dalam golongan mereka yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ahlul qura sebagai ahli al-Quran kerana apa? Kerana ketika di dunia ini kita hanya membaca tanpa memahami dan menturuti apa yang dikehendaki oleh isi al-Quran. Karena itu ketika keluar saja daripada Ramadan, kita masih kembali kepada kehidupan sebelum Ramadan. Kerana apa? Kerana kita ketika di ketika bulan Ramadan kita membaca Al-Quran, kita bertadarus, tetapi tadarus kita itu hanya mengejar khatamul Quran, mengejar khatam tanpa kita mengambil faedah dan manfaat daripada apa yang ada isi dalam Al-Quran. Jadi tuan-tuan, segerakanlah. Selain daripada kita belajar membaca, kita hadirlah ke ada tempat-tempat yang boleh belajar tentang tafsir al-Quran, memahami akan isi al-Quran. Sayyidina Ali menyatakan Ala, la qira'atil fil Quran laisa lahu tadabbur. Ingat, Sayyidina Ali kata ingat, kamu kena tahu, tidak dinamakan orang yang membaca al-Quran yang tidak ada tadabur yang tidak difahami dia baca tapi tidak dinamakan sebagai orang orang yang membaca kerana apa? kerana al-Quran itu tidak menjadi manfaat kepada dirinya kerana tidak melaksanakan perkara-perkara yang dituntut dalam dalam al-Quran jadi insya-Allah mudah-mudahan tuan-tuan kita lagi ada beberapa hari ini waktu untuk kita menggapai rahmat Allah Subhanahu wa taala kita ada beberapa hari lagi untuk menggapai pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sia-siakan tuan-tuan. Jangan sia-siakan. Inilah waktu untuk kita membawa bekalan yang sebanyak-banyaknya menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menyatakan wa tazawwadu fa inna khaira zaddi taqwa. Berbekallah kamu. Berbekallah nak ke akhirat tuan-tuan. Di dunia mungkin umur kita 50 tahun. Andai kata kita wafat, kita akan dimasukkan ke dalam kubur. Dalam kubur untuk menunggu tempoh sampai ke kiamat mungkin ratusan tahun lagi tuan-tuan Adakah tuan-tuan sudah bersedia untuk menghadapi alam kubur Sebelum kita menghadapi alam akhirat kelak Kalau di dunia ini kita mempersiasiakan usia yang kita ada Kesehatan yang kita ada Dengan perkara-perkara yang tidak menjadi bekalan kita Untuk menghadapi waktu-waktu yang lagi akan datang Ramadan ini waktunya tuan-tuan tak kira lah bagaimana sekalipun Jangan lengahkan daripada berbagai-bagai amalan Walaupun sekecil-kecil amalan Di bulan Ramadan ini digandakan jadi mudah-mudahan insyaAllah kita bermohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala Agar kita semua ini tergolong dalam golongan yang tatakun Menjadi orang yang bertakwa di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Jadi Alhamdulillah saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak Masjid Putih Di atas kesudian menjemput saya untuk bersama-sama dengan tuan-tuan semua Bagi menghadiri kuliah, kuliah subuh pada pagi ini Dan seandainya ada sedikit kelewatan waktu saya mohon maaf Mudah-mudahan insyaAllah apa yang baik itu datang daripada sisi Allah subhanahu huwa ta'ala yang kurang dan lemah itu diperzohirkan di atas diri saya dan hakikatnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala wabillahi taufik wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh